Boleh tak kita nak hantar sihir kat Netanyahu? Atau dekat mana-mana, watak-watak tokoh-tokoh yang jahat ni. Alang-alang kita ada ilmu-ilmu pelik-pelik ni apa semua kan? Boleh ke kita nak doakan keburukan untuk orang lain tu? Terutama watak-watak yang Allah jadikan dia orang ni sebagai ujian jahat. Okay? Mungkin benda yang sama sebenarnya kita boleh cakap untuk iblis kot. Kan? Nampak tak Allah matikan je iblis berawal lagi kan? Mengusahakan hidup kita je. <tuh>, fir'aun ke? Hmm. So banyak je watak-watak jahat yang Allah munculkan dari zaman ke zaman Okay semua ni ada tujuan untuk uji kita lah Dan boleh tak kita nak doakan keburukan untuk orang? Ya memang kita dituntut pun Sebab tu kita ada doa yang panggil kunut nazilah Okay, kuno nazilah ni memang doa yang kita baca kan untuk apa-apa peristiwa musibah-musibah yang menimpa umat Islam ke mana-mana terutamanya dalam bab mereka diperangi oleh musuh-musuh yang jahat maka kita doakan kehancuran -kan untuk musuh tersebut adakah itu doa yang baik ia dianggap baik kerana untuk membantu orang Islam juga saudara-saudara kita contoh ini dibuat oleh Nabi SAW sendiri ketika Nabi hantar 70 orang sahabat kepada satu kawasan di Ermaunah ni dan dia buat doa orang cakap dia orang nak belajar Quran, dia orang masuk Islam, pun dia orang tipu. Dia orang scam Nabi. Lepas tu 70-70 tu semua kena bunuh. 70 sahabat semua kena bunuh. Dan Nabi dapat tahu, Nabi baca doa kunut nazilah sebulan. Okay, mendoakan keburukan kepada golongan ni dia nama Ra'il dengan Zakwan ketua dia ok dan ia berterusan berlaku jadi kita pun boleh ok untuk doakan keburukan untuk orang-orang yang menzalimi orang-orang yang menimbulkan kejahatan ok dan kenapa Allah tak hancurkan dia bukan semudah itu ok ni bukan semudah itu pasti ada hikmah-hikmah kenapa Allah jadikan mereka kuat Allah jadikan mereka tetap hidup tetap boleh melakukan macam-macam walaupun sebenarnya ada banyak kekurangan-kekurangan yang berlaku pada mereka yang kita tak nampak yang Allah buat di sebalik di belakang tabi ok yang pasti Allah nak kita pula laksanakan tugas kita sebagai hamba sebagai orang yang prihatin pada saudara-saudara dia dengan berdoa dengan menyebarkan kesedaran okey dengan dengan menambah baik kualiti kita Okey, agar kita mempunyai kekuatan kekuatan dan kemampuan untuk berdepan pula dengan isu-isu sebegini yang berlaku di masa akan datang yang mungkin akan berlaku di tempat kita sendiri yang kita tak tahu Okey, jadi ini sepatutnya jadi pengajaran untuk kita jadi bukan sepatutnya menyebabkan kita terus rasa lemah macam kenapa Allah tak tolong kita ni ha, jadi perasaan yang sama berlaku di zaman Nabi dengan para sahabat ni zaman Mekah sebelum hijrah ni Nabi lepak dekat bawah Kaabah boleh lepak relax <laughs> ok bawah Kaabah sahabat-sahabat cakap engkau tak doa ke kau tak minta kepada Allah supaya Allah hantar kemenangan bagi kita apa tu Nabi bangkit orang cakap kalian ni terburu-buru umat-umat sebelum kalian ada yang sampai digegaji kepala mereka sampai terbelah ada yang disikat badan mereka sampai terkeluar daging-daging daripada tulang itu pun mereka tetap sabar jadi Nabi pesan untuk bertahan untuk sabar Allah memang janjikan kemenangan tapi Allah tak janjikan spesifik bila jadi kita hanya mampu untuk yakin dan kita terus berdoa, doakan kebaikan untuk mereka-mereka yang dizalimi dan doakan kehancuran untuk mereka-mereka yang yang menzalimi. Bila Allah nak makbulkan kita hanya yakin. Bukan kerja kita untuk tentukan hari ini. Allah, aku nak esok juga dia hancur. Tak boleh boleh tak kita nak hantar sihir kat Netanyahu <laughs> atau dekat mana-mana watak-watak tokoh-tokoh yang jahat ni alang-alang kita ada ilmu-ilmu pelik-pelik ni apa semua kan pakcik yang angkat dua jik kelapa tu ke <laughs> Okay, bawa pergi kat dia kita ada kaedah dalam agama ni itu matlamat tak menghalalkan cara al-ghay tu al lah tu baru tu al-wasi lah tak matlamat tak menghalalkan cara jadi kita tak boleh pakai style apa ni Robin Hood zaman dulu-dulu maknanya curi harta ok daripada orang kaya lepas kat orang miskin jadi sedekah curi-curi dia dosa sihir bukan bahagian yang yang diterima dalam agama ok kerana sihir melibatkan kita cuba untuk nak masuk bahagian yang Allah dah khaskan untuk dia iaitu beraibiat melibatkan jin melibatkan syaitan dan seumpamanya walaupun mungkin ia boleh bagi mudarat dan seumpamanya tapi menyebabkan kita yang terdedah kepada syirik dan khurafat dan seumpamanya maka itu akan merosakkan iman maka itu bukan cara yang dibenarkan jadi kita perlu gunakan cara yang dibenarkan untuk melakukan apa saja yang membantu umat Islam di tempat-tempat yang tertindas okey yang penting bukan dengan cara yang salah